Hey, where you at? I'm at the airport right now, man. Hurry up. Oh shit, my bad. I'll be there in 5, bro. See you later. Hello YouTube, welcome to my second video. Hari ini, I'm on the way KLIA. Sekarang pukul 2:30 pagi. And insyaAllah kita akan pergi ke satu negara. And aku orang komen kat bawah, korang jumpa juga kalau kita nak pergi negara mana. So hari ini, I bawa dua kawan Ed, Errol and Haris. What's up? So, jom tengok video ni sampai habis. And make sure, jangan lupa like, comment and subscribe. Sampai KLIA. Dah lama lah. Tak ada masa. Kita dah terlambat tapi kita bawa santai. Kita terlambat. Terlambat. Dia muncul dah lambat. Kita main jalan je ni. Sekejap tanya dia. Hello. Brunei Airlines macam mana? Aku nak bekerja. Aku nak bekerja sini. Aku tengok baju balik student bodoh. Apa? Student bodoh. Tengok balik student punya. Hello. Brunei Airlines kat mana? Dia kata dia pun tak tahu. Dia suruh aku tanya orang lain pula. Dia suruh aku tengok screen. Brunei mana sih? Saya dah lambat ni tapi kita bawa santai. Okay? Bandar. Sebenarnya tak. Sebenarnya tak boleh tapi dia buka balik kaunter tu. Sebab ni Al Ghazali ni aku hebat. Dia kata hujung-hujung nanti kat immigration tak tahu lepas ke tak. Sebab dah lambat. Aku rasa aku bangun awal tadi pukul 8 sangat bangun ni. VIP escort. Tadi VIP escort check in. Ya, aku rasa kat sini tak record. Escort. Saya tak minta. Saya tak minta. Ditawar. Ditawar. Please. 100 billion dollars. Alhamdulillah kita dah sampai. Kau imagine lah. Dah sampai depan sini kan. Tiba-tiba pintu tutup. Dia tak bagi masuk. Mana boarding pass? Apa? Hari kita dah sampai Brunei. Kat belakang ni semualah studio-studio dulu. Studio-studio ataupun sekarang dah panggil Sifu lah. Woody, say hi to the camera. Hello. So ni Woody, Sifu kat Brunei sekarang. Dia lupa sekarang dia. Dulu ni my mentor. Dulu sombong. Ni sombong dulu. So hari ni kita nak pusing-pusing nak tengok Brunei ada apa. Dia kata kat Brunei banyak benda nasty. Betul? Apa? Banyak nasty stuff kat Brunei. What the hell? What the hell? We don't do that here, man. Sini Mekah nombor satu. Abang lain eh? Pahala. Hari tu aku jumpa kat Malaysia lain tau perangai. Kat sini lain sikit perangai dia. Ni aku benci bank Malaysia ni. Nak spend tak boleh. Spend tak boleh. Tak guna buat duit banyak. Tak tahu lah. Ni aku pun tak rasa boleh keluarkan. Dia tolak kat aku macam tu tanpa cakap apa-apa ke tu? Saya kira
macam aku rasa macam VIP tu. Eh, Udi, kita VIP lah, Udi. Tak apa, you depan lah. Haa, depan. Jom, sekarang dah sampai kat Dubai. Ke Brunei? Nak cakap Brunei? Dah tutup eh? Bye-bye. Dah depan, Alice. Pasal Brunei ni. Brunei. Aku dengar cerita Brunei ni liar, betul ke? Apa? Okey, tak eh. Brunei ni cuaca sejuk. And then bangunan tinggi-tinggi. Macam lain ni tu. And road pun jam teruk. Macam KL. Macam KL lah. Worse than KL. Worse than KL lah. And minyak pun mahal. Murah ke sini? Murah. Murah ke? Wow. Harga minyak dengan mineral lagi murah minyak. Ah, kalau makanan berapa dolar average per meal? $1. $1 per meal. Nasi sekali katuk. Sekali air. Oh, nasi katuk tu. Si bodoh makan tu. Tut. $1. Dah sampai dah dekat The Empire Hotel Brunei. Hotel paling mahal dekat Brunei. Kita tengok entrance dia lawak saja. Jom masuk. Lawa babi. Rudy, ni hotel paling mahal kat Brunei, betul tak? Yes. Of course. Of course. Lawa bodoh. Ni aku benci ni, jadi budak-budak. Debit card tak ada. Nak apply credit card tak cukup umur. Benci. Kita budak-budak kan, Riz? So, kita kena tunggu dia buat link payment gateway. Lepas tu baru kita boleh bayar untuk hotel. Nak tengok hotel macam mana? Stay tuned. Estetik. Ni dulu, kawan aku cakap, dulu ni istana adik Sultan Hassanal. And then, adik dia buat hal. Dia guna duit negara dia. Dia guna duit negara dia untuk bina istana ni. And then, Allah kena buang. Kena buang dia family. So, last-last, istana ni dia jadi hotel. Bila babi lah. Kau rumah macam ni, penat tu. Macam-macam pergi, luar saya lawak tu. Yeah. So, are you guys ready for the room tour? Let's go. So, this is the view daripada balcony bilik hotel. So, tengok. Lawa gila. So, nanti sunset ada kat sini. Sunset dia akan turun exactly kat bawah ni. And kat sini ada kawan-kawan aku. Diorang tengah sorok. Tunjuk sikit. Diorang sorok. Dan dekat situ ada oil rig. Oil rig. Oh, alah. Kat situ. So, itulah. Dekat situ orang panggil money machine sebenarnya. Untuk negara ni. Ada pelantar minyak. Pelantar minyak tu pump money dekat Empire. Ya, yeah, pam ke sini. Keluar Empire ni. Gila. Besar babi balcony dia. Crazy. Thank you Bob Millionaire Club. Sekarang kita nak makan makanan tradisional Brunei, iaitu ambuyat, latok-latok. Ambuyat bukan latok-latok. Ambuyat. Ambuyat tu makan dengan latok-latok kan? Tak, latok-latok ni seafood punya kategori. Ambuyat, ambuyat tumbuhan eh? Ambuyat tak, ambuyat tumbuhan kampung. Air kurang. Kita banyak minyak, air kurang. So sekarang korang boleh tengok sate dekat sini. Bukan sate biasa, sate buncu. Sate ni sate apa bang? Sate daging. Sate daging. Apa yang special dekat sini? Ada sate lain daging ayam. Hati kura. Ada hati kura, korang tahu tak? So kejap lagi kita makan hati kura. Kita datang sini, kita jangan makan ayam, jangan makan daging. Kita makan kura. Kalau order makan, jom kita tengok menu. Menu dia ada apa je. Sijil engkau. Oh, soto. So, makanan dah sampai. Yang ni daging. Ni kura-kura. Sate kura-kura. Yang ni ayam. So, jom try. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bila kena firman Allah kena wakil Allah. Amin. Amin. Ni kena letak dengan sambal ni? Kena try. Kau kena makan dengan sambal ni? Otak kau. Ada sudah kot. Ada sudah. Ada. Cousin ku. Sebenarnya bukan kura-kura pun kalau kau nak tahu. Bukan kura-kura dulu? Ini untuk Anwar. Untuk event Krishna. Ini hati je. Aku tak makan hati, Mat. Ini hati je. Aku tak makan hati. Allah. Sedap lah. Rasa sate tu ada tak? Geng-geng ya.
So, makanan kita dah sampai. Ada ambuyat, cucu udang. Cucu udang kat sini memang betul-betul ada udang isi lah. Kalau kat Malaysia, dapat tepung ke? Ni. Besar tu. Tapi kalau kat Malaysia, dapat tepung ke? Ini ada ambuyat, ada sate kat sana, ada sate kura. Dah cuba tadi. Mi bandung. Ayam penyek. Soto. Style dah kedua Kudi. Ini makanan juga Jom, try kudi. Try. Ambil tu. Okay. Ni candas. Tutorial eh? Buat macam ni. Dari trading sekarang food review lah. Ni. Tukar bidang. Ni. Just like that? Tak. Okay. Buka dulu. Cucuk satu. Oh, okay. Cucuk satu. Baru twist. Okay. Buka. Okay. Twist. Buka lagi. Dia macam ni. Contoh Yang besar. Dapat sikit. Lepas tu cicah apa ni? Cicah je? Sabar. Lagi. Kurang. Lepas tu? Ni, bilis? Boleh je, tap. Oh, tap. Okay. Makan je. Tap, kan? Cheese. Cheers. Okay. Sedap, cuma tekstur dia pelik sikit lah. Sebab dia jelly macam jelly. Tapi sedap. Sebab ada bilis dia, ada sambal dia. So, ni sup gearbox. Bukan sup gearbox. Gearbox sambal. Only in Brunei. Besar kan? Allah, lemaknya. Berdosa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Manis eh? Mana tu? Di sini? Tak tahu. Weh, susah weh. Gentle. Alright, settle lah makan tadi. Ada 6 orang. And then, dekat tengah tu ada banyak makanan lagi. Ada sup gearbox. Banyak gila makanan tadi. And then, korang cuba teka. Total berapa? Korang takkan percaya lah jawapan ni. Total berapa, Budi? Tell them. 9,700. $97 je. Untuk makan 6 orang. Kira memang murah gila lah makan Brunei. Selesailah kita punya day one in Brunei. Alhamdulillah. So far, saya rasa memang Brunei memang quite tenang lah. Dia tak ada nothing interesting but rasa tenang tu adalah sebab yelah, dia punya surrounding semua low buildings and then banyak masjid, azan, orang baca Quran semua dengar sana sini. So, rasa tenang sikit. Rasa dia walaupun tuan je bodoh. Rasa tenang je. Rasa tenang, tak tenang lah sekarang. So, thank you yang watching for our day one in Brunei. Stay tuned for part 2, our day 2 in Brunei. So, saya rasa untuk day 2, banyak dekat seminar. Tak tahulah, korang stay tuned. Korang tengok sampai habis. Okay? Bye-bye. Assalamualaikum.